القران دكتور هجي ساحسن محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له. Allahumma salli wa salli barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid amma ba'd Muslim muslimat rahmati dan dikasihi sekalian kita telah pun memahami bagaimana pentafsiran itu berlaku pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi penjelasan-penjelasan tafsir yang nukirkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam itulah pokok pertama bagi pentafsiran Quran semua para sahabat sepakat menetapkan pokok asas ini iaitu pentafsiran yang dinukilkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dinakalkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam mengenai pentafsiran dengan kemampuan ijtihad pula para sahabat bersisih sebahagian daripada mereka mentafsirkan Quran berperumahan kepada riwayat semata-mata tidak mahu menggunakan ijtihad sebahagian lain di samping mentafsirkan ayat dengan hadis yang diterimanya daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam atau daripada sahabat yang lain mereka juga mentafsirkan dengan istihad mereka. Tegasnya di samping mereka mentafsirkan dengan asar, mereka juga mentafsirkan dengan berpegang kepada kekuatan bahasa Arab dan pengetahuan mereka terhadap asbab Al nuzul. Kan itu dasar tafsir yang kedua ni adalah ijtihad. Yang antara sahabat yang tidak membenarkan tafsiran dan ijtihad ini ialah Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an dan Umar radhiyallahu an. Abu Bakar pernah berkata, "Ayu ardhin tuqiluni wa ayu sama'in tudhilluni idza qultu fi kitabillahi ma la a'lam." Manalah bumi yang boleh menampung aku? Langit manakah yang boleh menaungi aku? Apabila aku mengatakan terhadap kitab Allah ni satu yang aku tidak ketahui. Beliau mengatakan demikian waktu orang bertanya tentang makna abba wa fakihatu wa abba. Diriwayatkan pula daripada Anas bahawa Umar pernah bertanya tentang makna abba ini, fakihatu wa abba. Tetapi sebelum orang menjawab, Beliau telah pun menarik pertanyaan itu Saya berkata ini adalah satu takalluf Tidak perkara yang kita tidak ketahui Jadi di antara para sahabat yang tafsirkan Quran dengan istihad Di samping riwayat adalah Ibn Mas'ud Dan juga Ibn Abbas anhum. Kedua sahabat ini Berusaha mengumpulkan sunnah mengenai satu tafsir yang keduanya terkenal mahir dalam takwil ataupun istinbat kerana banyaklah pendapat yang beliau ketengahkan dalam memahami ayat ayat quran Sebagian sahabat dan kebanyakan tabi'in menetapkan bahawa Ibn Abbas ini adalah terjuman Al-Quran iaitu pentafsir Al-Quran Istihad iaitu pandangan mereka ini telah menyebabkan perbezaan Di antara para sahabat yang beristihad dalam mentafsirkan lafaz dan ayat Seperti yang kita dapat selami kita ke kita membaca tafsir Ibn Jari Tabari Ringkasnya kesusasteraan dan kefahaman adab jahili iaitu pengetahuan bahasa Arab yang ada pada mereka dia sebut syairnya, dia nasarnya ini kalau kita belajar bahasa Arab lah ada syair puisi ada nasar sebab nuzul dan kebiasaan orang Arab dalam mempergunakan satu tutur kata menjadi sumber tafsiran bagi golongan yang kita maksudkan Abdullah bin Mas'ud dan juga Abdullah bin Abbas ini Selain itu, para sahabat menjadikan pula kisah-kisah penjelasannya sebagai dasar bagi tafsir. Umpamanya, Apabila mereka mendengar kisah anjing pemuda Ashabul Kahfi, mereka berkata bagaimana rupa dan warnanya. Di waktu mereka membaca kisah Khidir dan Musa, mereka bertanya pula siapa nama anak yang dibunuh oleh Khidir itu. Jadi penjelasan-penjelasan ini banyak dapat kita lihat dalam kitab Taurat. Isi Taurat dan tambahan-tambahannya pula diterima para sahabat daripada orang Yahudi yang masuk Islam. Contohnya macam Ka'abul Ahbar, Wahab bin Munabbih, Ibn Abbas banyak menemani Ka'abul Ahbar ini. Jelasnya bila para sahabat ingin mengetahui Berita-berita umat yang terdahulu Yang berhubungannya dengan ayat yang ditafsirkan Atau mereka rasa perlu mengetahui pendapat Para ulama' Yahudi dan juga Nasrani dalam masalah yang sedang mereka bicarakan sedang riwayat yang sahih daripada Nabi tidak diperolehi maka mereka bertanya kepada orang Yahudi ataupun Nasrani yang telah masuk Islam yang kebanyakannya duduk di kawasan padang-padang gurun mereka ni merupakan golongan badui jadi mereka menerima riwayat-riwayat terdahulu daripada hikayat-hikayat dan kisah-kisah yang diceritakan oleh orang tua mereka lisan ke lisan keturunan kepada keturunan lain di sini Ibn Khaldun berkata dalam mukadimahnya apabila orang Arab ingin mengetahui tentang permulaan kejadian alam rahsia rahsianya mereka bertanya kepada ahli kitab Seperti Ka'abul Ahbar Wahab Ibn Nabi Abdullah bin Salam banyakkan mereka ni adalah orang yang Duduk di kawasan padang-padang gurun Dengan demikian Masuklah penjelasan kisah-kisah Yang diterangkan oleh orang Yahudi Dalam ilmu tafsir Dalam perkara-perkara yang tidak Berkaitan dengan hukum hakam Memang para sahabat banyak yang sengaja bertanya kepada al kitab tentang kisah-kisah itu walaupun Nabi tidak membenarkan para sahabat mempercayai kisah-kisah itu. Maka dengan tak disedari, kisah-kisah itu menjadi sebahagian daripada ilmu tafsir. Para sahabat seperti Ali, Abdullah bin Abbas, Ibn Mas'ud, Ubay bin Ka'ab menyampaikan menerangkan tafsir mereka terima daripada Rasulullah SAW dari wajib-wajib mereka terima daripada Bani Israel kepada Tabi'in. Mereka menerangkan tafsir Quran baik dengan jalan diraya ataupun riwayah serta sebab-sebab nuzul tentang orang yang kerana mereka diturunkan ayat kepada Tabi'in para tabi'in pula meriwayatkan segala yang diterangkan kepada tabi' tabi'in kemudian datang pula tabakat yang golongan yang selepas itu mereka meriwayatkan pula apa yang diterima dari tabi'in itu demikianlah terus menerus beransur-ansur dari tabakat ke tabakat dari level ke level yang berikutnya maka mereka tetap menghubungi orang yang nasrani, yang masuk Islam para sahabat sebagai contoh berhubung dengan ahli kitab seperti Wahab Ka'ab Abdullah bin Salam dan para tabi'in pula menghubungi berhubung dengan contohnya Ibn Jurayj jadi permulaan masuknya Israeliat ke dalam tafsir ketika para sahabat ingin berijtihad dengan keterangan-keterangan orang Yahudi dan Nasrani yang menyokong kebenaran Nabi SAW. Itu asas kepada pengambilan kisah-kisah itu oleh mereka. Jadi pada mulanya para sahabat macam Abdullah bin Umar meriwayatkan isi kitab Taurat semata-mata untuk menguatkan keterangan dalam menentang orang Yahudi dan Nasrani. Dengar baik tuan-tuan. Maknanya kemasukan unsur Israeliat dalam ilmu tafsir ini pada peringkat awal oleh para sahabat adalah tujuannya untuk menentang orang Yahudi yang ada pada masa itu. Untuk membenarkan apa yang terdapat dalam kitab-kitab Taurat mereka untuk menyokong ayat-ayat Quran itu. Itu matlamat mereka. Akan tetapi yang berlakunya selepas itu berpindahlah fungsi kisah Israeliat ini menjadi terlibat dalam fungsi takwil Al-Quran, takhrij dan tafsir yang memalingkan maksud Al-Quran kepada maksud yang sesuai dengan riwayat itu. Maka terbukalah pintu-pintu bagi orang seperti Yohanna di untuk merosakkan makna-makna Al-Quran. Jadi Nasrani telah pun menyisipkan dalam tafsir riwayat bahawa Nabi pernah melihat Zainab, isteri Zaid dalam keadaan yang menimbulkan nafsu. Hingga terpikatlah Nabi kepada sepupunya itu. Dan timbullah keinginan baginda untuk mengahwininya. Ini yang malang apabila pengambilan dari sumber-sumber yang tidak ditapis dengan betul. Sedangkan bahan-bahan itu mengandungi niat untuk merusakkan kefahaman umat Islam terhadap pegangan mereka. Jadi tafsir riwayah ini berkembang di kalangan tabi'in, -tabi diteruskan oleh Qatada. kerana Ibn Jarir Tabari menerimanya. Padahal tafsir riwayah ini kadang-kadang ada bersifat bohong dan tidak bersesuaian dengan budi pekerti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Riwayat itu tidak diperoleh dalam kitab-kitab sahih. Oleh kerana Qatada membawa riwayat seperti itu, maka dipandang oleh sebahagian daripada ahli hadis dalam takhrij dalam jarh wa ta ta'dil sebagai lemah. Dalam hal itu, pentafsiran Quran tetap berlaku secara riwayat dari seorang perawi kepada yang lain. Pada masa itu, belum lagi dibukukan. Jadi, tuan-tuan dan -tuan, hati dan dikasih sekalian, saya harap tuan-tuan dapat mengikut penjelasan ini dengan baik. Tanpa mengantuk, tanpa hilang fokus. Kerana sejarah pentafsiran Quran ini penting sebelum kita pergi mendalam kepada ayat yang dimaksudkan. Selepas lama, terhenti program tafsir saya dengan tuan-tuan. Jadi, dengan memperhatikan keterangan-keterangan ini, Nyatalah bahawa para sahabat ni ada dua madrasah School of Talk Dalam mentafsirkan Quran Yang pertama sekali, madrasah Ahlul Athar Iaitu mentafsirkan Quran dengan Athar, dengan riwayat Yang dipanggil sebagai madrasah Ahli Tafsir Al-Ma'thur Ini tafsirnya yang pegang kepada riwayat semata-mata Yang kedua, madrasah Ar-Ra'i Madrasah Ahli Ra'i Iaitulah samping mentafsirkan Quran dengan riwayat Mereka juga menggunakan Ijtihad Ini adalah madrasah Ahli Tafsir bil Ma'qul Tadi bil ma'thur, ini bil ma'qul. Jadi ma'thur ini adalah apa yang mereka nukilkan daripada Al-Quran, hadis Nabi dan pendapat para sahabat yang menjadi penjelas kepada maksud-maksud itu. Ma'qul pula ar-ra'i iaitu penjelasan yang bersendi kepada istihad dan akal dengan berpegang kepada kaedah-kaedah bahasa dan adat istihadat orang Arab mempergunakan bahasanya kerana ini kemampuan yang ada pada mereka. Menghargai kemampuan yang ada pada mereka. Maka tafsir ma'thur adalah tafsir dengan ayat sendiri dengan hadis dan pendapat para sahabat sedangkan tafsir bin Ma'kul itu menggunakan akal, ijtihad, pandangan seperti asasnya yang kita lihat pujian Nabi kepada sahabat seperti Muaz bin Jabal dan doa Nabi untuk sahabat seperti Abdullah bin Abbas itu jadi sahabat-sahabat yang terkemuka dalam tafsir ini kata Al Imam Masyuti dalam kitabnya Al-Itqan yang pertama sekali Abu Bakar Al Siddiq radhiyallahu an. Yang kedua Umar Al-Faruq. Yang ketiga Uthman Dhun Nurain. Yang keempat Ali bin Abi Talib yang kelima, Abdullah bin Mas'ud. Enam, Abdullah bin Abbas. Tujuh, Ubay bin Ka'ab. Lapan, Zaid bin Sabit. Sembilan, Abu al Syari. Sepuluh, Abdullah bin Az-Zubair. Yang paling banyak diterima tafsirnya di kalangan khulafa adalah Ali bin Abi Talib. Sedangkan yang paling banyak diterima tafsirnya di kalangan bukan khulafa, iaitu Ibn Abbas, Ibn Mas'ud dan Ubay bin Ka'ab. Jadi keempat, sahabat mufassir ini mempunyai ilmu pengetahuan yang luas sama sahabat. Mereka sentiasa menemani Rasulullah SAW Hingga memungkinkan mereka untuk mengetahui kejadian dan peristiwa mula basat Ketika mereka menyaksikan penurunan Al-Quran itu Ibn Abbas pula pengetahuannya sangat luas dalam tafsir Kerana bergaul lama dengan para sahabat yang besar Walaupun beliau tidak lama bergaul dengan Rasulullah SAW Kerana kewafatan baginda Allah Ibn Abbas ini antara sahabat yang muda Demikian pula Ali Beliau hidup lebih dari lama daripada khalifah-khalifah lain ketika umat Islam memerlukan pada cendekiawan ilmuwan yang dapat mentafsirkan Quran maka Sina Alilah menjadi jagonya bintangnya demikian pula banyak diterima riwayat daripada Ibn Mas'ud daripada Ubay bin Ka'ab al-Ansari yang juga merupakan seorang penulis wahyu yang dipuji oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi jika kita susun secara tertib nama empat orang sahabat ni menurut banyak periwayatan mereka yang pertama sekali adalah Allah bin Abbas diikuti dengan Abdullah bin Mas'ud diikuti dengan Ali bin Abi Talib dan terakhir sekali Ubay bin Kaab al Ansari radhiyallahu anhu wa ardhahum ajma'in. Ada juga sahabat yang lain seperti Zaid bin Sahabit Abu Musa al Ashari, Abdullah bin Az Zubair. Kedudukan mereka ini adalah di bawah empat orang sahabat yang teratas tadi. Di antara para sahabat ada yang terkenal dalam bidang ilmu tafsir, walaupun tidak banyak yang dapat kita kutip dari mereka seperti Anas an bin Malik, Abu Hurairah radhiyallahu an, Ibn Umar, Jarir, Amir Amr bin Al-As dan juga Aisyah radhiyallahu anhum wa ajma'in. Jadi sifat tafsir yang pada masa pertama lah sekadar menerangkan dari sudut bahasa dan keterangan-keterangan ringkas belum lagi dilakukan istinbat hukum-hukum fiqh para pendengar yang rahmati dan dikasih selian jadi menurut kenyataan banyak di antara riwayat dan kepada Ibn Abbas Ibn Abbas, Ali dan juga kepada yang lain-lain adalah kadang-kadang bersifat maudhu'. Ali ini pengikut-pengikutnya, penyokong-penyokong kuatnya seperti golongan Syiah banyak sekali memalsukan riwayat atas nama beliau. Ibnu Abbas pula merupakan datuk kepada para khalifah Bani Abbasiyyin. Maka keadaan itu telah menyebabkan munculnya golongan wada'in iaitu pembuat hadiah di palsu maudhu' yang ingin mendekatkan diri kepada para khulafah Abbasin ini dengan memasukkan hadis dan kata-kata Ibn Abbas tujuannya tazalluf tujuannya untuk mengampu kepimpinan Bani Abbasin pada masa itu Abbasiyah para riwayat dan juga para masuk hadis juga telah buat banyak hadis tafsir hingga perlu para ulama jarah wa ta ta'dil berusaha untuk menyaring dan juga menapis kerana itu sebahagian daripada para ulama menolak hadis-hadis tafsir Ahmad bin Hanbal pernah berkata tiga perkara tidak mempunyai asal iaitu hadis-hadis tafsir dan juga perkara berkaitan dengan pertempuran sengit dan pertempuran yang diceritakan berlaku dalam zaman sahabat itu jadi hadis-hadis tafsir ini makin hari makin bertambah ditambah pula oleh nukilan daripada sahabat dan juga tabi'in jadi tuan-tuan kitab-kitab tafsir yang disusun pada masa yang pertama adalah berdasarkan kepada tafsir-tafsir yang dinukilkan itu baik yang dinukilkan itu merupakan yang sahih ataupun da'if dan tafsir sahabi yang terkenal yang diriwayatkan daripada beberapa turuk adalah tafsir Ibn Abbas para ulama jarah tadi telah meksa sanat dari riwayat, -riwayat dari Ibn Abbas mana yang baik mereka terima mana yang lemah mereka tolak mudah-mudahan Allah beri kepada kita kefahaman untuk memahami bagaimana sejarah ilmu tafsir ini perkembangannya pada zaman sahabat diikuti dengan zaman tabi'in insyaallah mudah-mudahan ia membantu kita untuk memahami bagaimana ilmu ini sampai kepada kita wallahu alam wa sallallahu muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam alamin wa barakallahu fikum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh